dengar anda semua menyanyi kat sini. Thank you very much. Tak boleh cari makan saya. Hai, daripada mana anda semua? Selamat datang dari? Dari mana? Dari mana? Indonesia itu di mana? Di Indonesianya? Surabaya, selamat datang ke Malaysia. Surabaya, lagi-lagi di sana dari? Medan, daripada Medan. Lagi-lagi. Ah, orang Malaysia macam mana orang Malaysia? Apa orang Malaysia? Yang pastinya hari Selasa nanti perlawanan bola sepak Indonesia dan Malaysia. Betul. Ah, jadi kita perlukan untuk anda semua, walau bagaimana game itu tersebut, anda pastikan kasih sayang kita, silaturahim kita bersama. Boleh? Boleh. Kerana kita tak boleh dipisahkan, brother. Hanya yang memisahkan sempadan kita. Tapi silaturahim kita tak boleh dipisahkan. Itu yang hakikat sebenarnya. Thank you very much. Oh, yeah.